أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحييكم بتحية الإسلام تحية طيبة مباركة من عند الله تبارك وتعالى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Hari ini alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala pertemukan kita sekali lagi meneruskan siri-siri pertemuan kita dalam kita mentadabbur ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga daripada pertemuan-pertemuan kita yang lalu dan juga pertemuan yang akan datang, Allah Subhanahu wa taala berikan kita kebaikan. Allah Subhanahu wa taala berikan kita kefahaman daripada Al-Quran yang kita baca ini, dan Allah beri juga kita kekuatan untuk melaksanakan apa juga kebaikan yang kita dapat daripada Al-Quran, pengajaran yang kita dapat daripada Al-Quran. Dan juga Allah beri kita kekuatan untuk meninggalkan, menjauhkan diri kita daripada segala keburukan, kekejian yang Allah peringatkan kita daripada Al-Quran ini. Dan tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, hari ini kita masih lagi di surah Ali Imran, dah masuk ke ayat 75, 76 dan mudah-mudahan sampai ke 77, 3 ayat. Kita cuba tadabbur pada pagi yang barakah ini. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, sebelum kita masuk kepada ayat yang nak kita baca pada hari ini, kalau kita pernah sebut sebelum ini, ayat surah Ali Imran bermula ayat pertama sehingga ayat ke-80 ini berkisar tentang utusan Najran, utusan Nasrani daripada Najran yang datang berjumpa dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam, kemudian berdebat dengan Rasul tentang Isa alaihi salam dan beberapa perkara berkaitan dengan akidah. Dan mereka cuba untuk mempengaruhi orang-orang yang beriman kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk kembali kepada kesyirikan, kembali kepada kekufuran. Dan kalau kita tengok tafsir ataupun kitab Fi Zilalil Quran yang dikarang oleh Syahid Said Qutb, dia menyebutkan tentang utusan Najran ini merupakan gambaran daripada Allah Subhanahu wa taala bahawasanya pertembungan akidah yang berlaku sepanjang zaman, dia bukan sekadar perdebatan akademik. Dia merupakan sebuah peperangan akidah. Peperangan apabila bertembung akidah yang baik, akidah yang sejahtera dengan akidah yang bersimpang siur. Bila sebut peperangan ini, mesti ada dalam kepala kita yang akan wujud dalam pertembungan itu adalah helah, adalah tipu daya, adalah strategi demi strategi untuk menguasai pihak lawan, untuk mengalahkan pihak lawan. Ini yang berlaku kepada orang-orang Yahudi yang cuba untuk memesongkan akidah orang-orang yang beriman. Sebab itu kita tengok dalam ayat-ayat yang kita baca sebelum ini, siri-siri yang kita baca pertemuan Rasul SAW dengan utusan Najran ini, siri-siri perdebatan yang berlaku itu sebenarnya Allah mendedahkan kepada kita konspirasi ataupun strategi jahat orang-orang Yahudi ini cuba untuk melemahkan akidah umat Islam dan lebih jahat lagi menarik mereka terus kepada kekufuran. Cuba kita flashback balik apa yang kita tengok, apa yang kita dengar daripada kisah utusan Najran ini. Mereka cuba untuk berlakon sebagai ataupun menzahirkan keislaman mereka di siang hari. Kemudian di petang hari mereka kembali kufur. Tujuannya untuk menyesatkan. Ini strategi mereka dalam peperangan akidah ini. Mereka cuba juga menyembunyikan ilmu-ilmu yang mereka ada tentang Nabi Muhammad. Tak nak cerita kepada orang-orang Islam. Takut orang-orang yang beriman ini semakin kuat iman mereka. Nampak? Mereka cuba untuk mengelakkan memberi hujah kepada orang Islam, memberi kekuatan kepada orang Islam. Dan kerana itulah kita dengar daripada Syekh Said Qutb sebut, pertembungan ini bukan sekadar pertembungan akademik ataupun perbincangan akademik siapa yang lebih kuat hujahnya, tak. Tetapi ia adalah pertembungan antara kufur dengan iman. Perperangan antara batil dengan hak. Dan itu juga yang berlaku sekarang. Kita akan berhadapan dengan strategi demi strategi untuk menyesatkan umat Islam. Dan umat Islam sepatutnya kembali kepada Al-Quran. Kita akan melihat, belajar daripada khususnya surah Ali Imran ini bagaimana nak berhadapan dengan strategi-strategi jahat musuh-musuh Islam untuk menyesatkan kita umat Islam. Tanpa menafikan ada di sana orang-orang
yang belum lagi memeluk Islam, yang berniat baik untuk mencari petunjuk daripada agama Allah SWT melalui jalan perdebatan. Itulah yang berlaku dalam sejarah Islam yang panjang, sarjana-sarjana Islam yang menyatakan kebenaran di hadapan mereka, orang-orang yang mencari kebenaran melalui jalan perdebatan ini. Namun hakikat pertembungan akidah itu perlu kita faham, ia adalah peperangan sebenarnya yang terkandung padanya helah, terkandung padanya tipu daya, terkandung padanya penipuan bahkan pun. Mereka menipu tentang Nabi Muhammad SAW, khusus tentang kisah Yahudi ini, menyembunyikan kebenaran tentang Nabi Muhammad walaupun sudah jelas kepada mereka kebenaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW, tetap juga mereka memilih jalan kufur ini kerana menjaga kepentingan keduniaan mereka. Itu yang malang, rugi bagi mereka. Dan hari ini Allah SWT menceritakan kepada kita satu lagi sisi jahat, sisi keburukan daripada mereka musuh-musuh Islam ini, khususnya dalam ayat ini bercerita tentang umat Yahudi, kaum Yahudi yang dihadapi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para ahlul kitab. Bermula daripada ayat 75 ini, Allah bercerita tentang bagaimana mereka menjaga amanah. Kita tahu kita boleh bermuamalah dengan orang-orang Yahudi dari sudut harta, bahkan orang-orang bukan Islam yang lainnya. Namun Allah peringatkan kepada kita melalui ayat ini tentang kadar amanah yang boleh kita berikan kepada mereka. Dan penting kena ada juga berhati-hati. Kerana apa? Allah sebutkan wa min ahlil kitab, daripada kalangan ahlul kitab ini memang man in ta'manhu biqintarin yuaddihi ilaik. Memang ada di kalangan mereka yang apabila kamu amanahkan harta yang banyak, dia akan menjaga amanah itu, yuaddihi ilaik, dia akan memulangkan kepada kamu. Dia akan menjaga. Memang ada daripada ahlul kitab ini yang betul menjaga amanahnya. Akan tetapi wa minhum, ada di kalangan mereka, man in ta'manhu bidinarin, walaupun kamu beri amanah kepadanya hanya dengan 1 dinar, la yuaddihi ilaik, dia tidak akan memulangkan kepada kamu. Dari awal lagi diberikan amanah, dia dah berniat untuk tidak memulangkan harta walaupun 1 dinar. Apatah lagi kalau diberikan amanah yang banyak dari harta. Illa ma dumta alaihi qa'ima, melainkan kamu menagih sungguh-sungguh nak dapat balik harta kamu, barulah dia akan beri kembali harta kamu. Di sini Allah berikan kepada kita peringatan untuk berhati-hati dengan mereka ahlul kitab ini. Apabila berurusan dengan mereka, jangan 100% letakkan kepercayaan. Sebaliknya letakkan juga penjagaan ataupun berhati-hati dalam berurusan ini. Berhati-hati dalam urusan, khususnya kepada orang-orang Yahudi ini. Kerana apa? Lebih teruk lagi, apa yang mereka lakukan itu mereka sandarkan kepada agama mereka. Apa yang mereka kata? Zalika bi annahum qalu laisa alaina fil ummiyina sabilun wa yaquluna 'ala Allahil kadhib. Mereka kata apa yang mereka buat ini kerana Allah menghalalkan untuk mereka untuk mendapatkan harta dengan apa cara sekalipun, apabila harta itu milik orang-orang ummi, merujuk kepada orang-orang Arab. Disebutkan oleh Imam Ibn Katsir, mereka menyebutkan dalam ajaran kami tidak ada dosa bagi kami makan harta-harta orang-orang Arab ini kerana Allah menghalalkannya bagi kami. Tengok, dia buat jahat, disandarkan kepada Allah SWT. Itu akidah mereka. Akidah mereka dalam menipu ini, dalam khianat kepada amanah ini. Dan Allah menafikan dakwaan mereka itu terhadap Allah. Allah sebut wa yaquluna 'ala Allahil kadhib, mereka berkata-kata dusta kepada Allah Subhanahu wa taala, wa hum ya'lamun, sedangkan mereka mengetahui. Banyak kali sebelum ini kita lihat Allah sebut, bila Allah sebut tentang sisi buruk mereka, Allah sebut mereka buat itu dalam keadaan mereka tahu. Wa hum ya'lamun, wa hum ya'lamun. Wahum ya'lamun. Dan orang-orang Yahudi ini begitulah sikap mereka, terutama mereka yang dihadapi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka sangat menjaga kepentingan dunia mereka, material mereka, dan mereka sanggup untuk berdusta dengan nama Allah Subhanahu wa taala, sedangkan mereka tahu apa yang mereka sebutkan itu adalah dusta. Dan ini tentang amanah. Maka Allah sebutkan mereka bahkan daripada kalangan Yahudi yang menjaga amanah mereka. Bala man awfa bi ahdihi wattaqa. Sesiapa pun, baik daripada mukmin, baik daripada Yahudi ataupun mana-mana umat, yang awfa, yang menjaga amanah mereka, yang menyempurnakan amanah mereka, amanah yang diberikan, janji yang mereka buat,
wattaqa dan bertakwa kepada Allah, fa innallaha yuhibbul muttaqin. Maka sesungguhnya Allah itu cinta kasih sayang kepada orang-orang yang bertakwa. Baik daripada kalangan orang Yahudi ataupun bahkan lagi lah orang-orang yang beriman. Barang siapa yang menyempurnakan janjinya dan kemudian bertakwa kepada Allah, Allah akan cinta dan sayang kepada mereka yang bertakwa ini. Dan janji yang Allah sebut dalam ayat 76 ini khusus, kata Imam Ibn Katsir, merujuk kepada janji orang-orang Yahudi yang mereka telah sebutkan di zaman nabi-nabi mereka terdahulu. Mereka sebenarnya telah berjanji untuk beriman kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila nabi yang terakhir itu diutuskan. Khusus tentang orang-orang Yahudi, kerana dalam ajaran mereka pun sudah menyebutkan tentang ajaran nabi-nabi terdahulu pun sudah menyebutkan tentang kedatangan Nabi Muhammad sebagai nabi yang terakhir. Mereka dah pun berjanji untuk beriman dengan nabi yang terakhir ini apabila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibangkitkan. Namun ramai di kalangan mereka yang ingkar dengan janji ini, yang menolak janji ini. Tetapi orang-orang Yahudi yang kekal dengan janji mereka, memilih untuk beriman dengan Nabi Muhammad, kemudian dia bertakwa kepada Allah. Allah cinta, Allah kasih dan Allah sayang. Fa innallaha yuhibbul muttaqin. Allah sangat cinta kepada orang-orang yang bertakwa. Sebaliknya, mereka yang mengingkari janji ini daripada kalangan orang-orang Yahudi, apa kata Allah? Itu yang Allah sebut dalam ayat berikutnya, ayat 77. Innal ladzina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila. Sesungguhnya orang-orang yang menukar janjinya dengan Allah dan sumpah-sumpah mereka mengingkari janji dan sumpah mereka dengan Allah, menukarnya dengan samanan qalila, dengan harga yang sedikit. Walaupun daripada pandangan mereka dah nampak banyak dah apa yang mereka dapat dari sudut material duniawinya, tetapi kata Allah, hakikatnya mereka menukar janji mereka itu dengan harga yang sedikit, yang rendah, tak berbaloi. Kerana nak mendapat harta daripada dunia ini, menukar janji mereka untuk beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kerana itulah balasan untuk mereka. Allah sebut orang yang ingkar janji ini, la ulaika la khalaqa lahum fil akhirah. Maka daripada akhirat nanti tidak ada lagi bahagian kebaikan untuk mereka. Sebab mereka mengharapkan kebaikan di dunia. Bila dah berada di negeri akhirat nanti, tidak ada lagi bahagian kebaikan untuk mereka. Bahkan wala yukallimuhumullah, Allah tak sudi pun nak berbicara dengan lemah lembut dengan mereka ini. Wala yukallimuhumullah, Allah tidak akan berbicara dengan mereka. Wala yanzuru ilaihim, bahkan Allah tak akan pandang pun mereka dengan pandangan rahmat. Yaumal qiyamah, pada hari kiamat nanti. Ini keadaan mereka. Dan apabila Allah dah tak sudi berbicara, Allah dah tak sudi untuk melihat dengan pandangan rahmat, tiada lagi lah tempat untuk mereka, melainkan wala yuzakkihim, Allah tidak akan menyucikan dosa-dosa perbuatan mereka, tidak ada lagi tempat untuk mereka. Wadahum adzabun alim, mereka terpaksa berhadapan dengan azab Allah yang pedih, kerana sikap mereka menyembunyikan kebenaran yang mereka tahu dengan benar. Mereka sangat tahu tentang hakikat kebenaran itu, tetapi mereka menyembunyikannya, memilih juga untuk berada di millah kufur, di jalan yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah kata di hari kiamat nanti tidak ada, di hari akhirat nanti tidak ada balasan kebaikan untuk mereka. Allah tak akan pandang lagi mereka. Allah tidak akan berbicara lagi dengan mereka dengan lemah lembut. Allah tidak akan menyucikan dosa-dosa yang mereka lakukan. Walahum adzabun alim, tetapi mereka akan berhadapan dengan azab Allah yang sangat pedih. Ayat yang ke-77 ini Rasul sallallahu alaihi wasallam sebutkan dalam banyak hadis. Rasul sallallahu alaihi wasallam ceritakan ataupun explain kepada kita dalam banyak hadis-hadis yang lain. Kita ambil beberapa di antaranya untuk kita lebih memahami dan mengambil pengajaran daripada apa yang Allah sebutkan, walaupun secara khusus kepada orang-orang Yahudi, tetapi kita juga kena ambil peringatan. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Abu Dzar Al-Ghifari, ia berkata Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Thalathatun la yukallimuhumullah." Tiga golongan yang Allah tidak akan berbicara dengan mereka. Wala yanzuru ilaihim, tidak akan memandang mereka yaumal qiyamah, pada hari kiamat nanti. Wala yuzakkihim, dan tidak akan menyucikan mereka daripada dosa.
walahum adzabun alim, yang akan yang bagi mereka azab yang pedih. Maka Abu Dzar bertanya kepada Rasulullah SAW, qultu ya Rasulullah, wahai Rasulullah, man hum, siapa mereka ni? Tak, siapa yang Allah SWT tidak pandang, tidak lihat, tak, yang tidak akan disucikan dia daripada dosa. Wa khabu wa khasiru, sungguh rugi, sungguh malanglah orang-orang ini, kata Abu Dzar Al-Ghifari. Kemudian Rasulullah menyambut pertanyaan itu, wa a'adahu Rasul sallallahu alaihi wasallam salasa marrat, menyambut dengan Rasulullah ulang balik apa yang Rasulullah sebut tadi. Tak, salah satu la yukallimuhu Allah, hingga akhir 3 kali Rasulullah ulang. Barulah Rasulullah kata, mereka ini pertama al-musbilu wal munfiqu sil'atahu bil half al kadhib wal mannan. 3 golongan ini iaitulah pertama orang-orang musbil. Siapa dia orang musbil? Orang yang melabuhkan pakaian mereka melebihi kaki, dengan tujuan untuk menunjukkan kemegahan. Tujuan untuk menunjukkan kemegahan, untuk berbangga dengan pakaian hebat mereka. Dan orang-orang musbil, orang-orang, kemudian yang kedua, orang yang melariskan dagangannya dengan sumpah palsu. Tak, cerita tentang kebaikan barang dagangannya sekian-sekian, ini juga kita kena berhati-hati. Tak, banyak berlaku kerana nak lariskan jualan, kita cerita macam-macam perkara yang tak benar tentang produk yang kita jual. Ini yang Rasulullah SAW ingatkan kepada kita, orang-orang yang melariskan dagangan dengan sumpah palsu. Dia kata, demi Allah ni sekian-sekian produk bagus ni, tak kena beli, semua orang kena ada, nanti rugi kalau tidak ada. Tapi cerita tentang apa-apa kebaikan yang sebenarnya tidak ada pun pada produk mereka. Dan orang yang mengungkit pemberiannya, dah beri kepada orang ni, ungkit balik, aku dulu yang buat sekian-sekian, aku dulu yang bagi sekian-sekian, tak, mengungkit pemberiannya. 3 golongan ini tidak hanya khusus kepada orang-orang Yahudi, walaupun tiga-tiga perkara ini wujud pada orang-orang Yahudi yang dihadapi oleh Rasulullah SAW. Tak, ingat kat utusan Najran dulu, dia datang berjumpa dengan Rasulullah SAW dengan pakaian ulama dia, alim megah, tak, menunjukkan kemegahan. Rasulullah SAW sebutkan termasuk dalam 3 golongan ini yang tidak akan dipandang Allah, tidak akan dibercakap dengannya Allah Subhanahu Wa Taala, dan tidak akan disucikan dosanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala, bahkan akan mereka berhadapan dengan azab Allah yang pedih. Al-musbil, al-munfiqu bisil'atahu bil halfil kadhib, mereka berjual beli dengan berdusta tentang barangan yang mereka jual. Wal mannan, dan orang yang mengungkit pemberian mereka. Dah beri kepada orang, mereka akan ungkit balik. Mereka akan ungkit balik. Dalam soal memberi ini, bukan setakat tak dapat pahala sedekah itu, pahala pemberian, bahkan mengundang murka Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam hadis yang lain Rasulullah SAW sebutkan, man halafa ala yamini kadhibatin liyaqtati'a biha malu ahad laqiyallahu wa huwa alaihi ghadban. Barang siapa yang bersumpah dengan sumpah dusta untuk merampas harta orang lain, nescaya dia akan bertemu dengan Allah dalam keadaan Allah murka kepadanya. Tidak ada kebaikan, tuan-tuan. Tidak ada lagi kebaikan untuk kita bila Allah Jalla wa'ala yang menciptakan kita, yang menentukan penentuan akhir kita nanti, bila Allah sendiri dah murka kepada kita, tidak ada kebaikan lagi. Walaupun bila berdusta itu kita beroleh kebaikan dari sudut harta yang banyak, tetapi sumpah palsu yang dia ucapkan itu akan mengundang murka Allah, dan itulah keburukan seburuk-buruk keburukannya. Kita nak mengharapkan rahmat Allah, nak mengharapkan belas kasihan Allah, tetapi Allah janjikan kemurkaan. Maka kita beringat dalam sumpah palsu ini, sangat buruk, sangat keji keadaannya, dan sangat buruk pembalasan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kisah tentang sumpah palsu ini banyak kali berulang di zaman Rasulullah SAW, berlaku di kalangan orang-orang Yahudi. Antaranya kita ambil satu kisah Al-Ash'as berkata, demi Allah, hal yang disebutkan dalam hadis ini pernah terjadi pada aku. Dia kata, aku pernah bersengketa dengan seorang Yahudi mengenai sebidang tanah. Orang Yahudi itu mengingkari tanah ini milik aku. Dia kata, ini milik orang Yahudi tadi. Mereka mengakui itu miliknya. Aku pun mengadukan masalah itu kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka baginda bertanya kepadaku, apakah engkau wahai Al-Ash'as mempunyai bukti, ada kegeran ke, ada sijil pemilikan ke? Maka Al-Ash'as kata, tidak ada. Aku tak ada bukti, tapi ini memang milik aku. Lalu Rasul sallallahu alaihi wasallam sebutkan
kepada Yahudi tadi, bersumpahlah ini milik kamu. Dan Rasulullah sebut kepada Yahudi tadi, bersumpahlah bahawasanya tanah ini milik kamu. Lalu aku katakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, jika ia bersumpah maka harta aku akan hilang. Orang-orang pun dah faham dah Yahudi ni dia dia tidak berfikir panjang dalam hal sumpah ini. Kalau bab nak memiliki harta, disuruh buat apa-apa pun dia akan buat, walaupun bersumpah palsu. Tetapi Rasulullah sebutkan ayat Allah Subhanahu Wa Taala yang kita baca tadi. Orang yang memilih untuk bersumpah palsu untuk mendapatkan harta orang lain, merampas harta orang lain, dia tidak akan berbicara dia tidak akan dipandang Allah Subhanahu Wa Taala yaumul qiyamah. Allah tidak akan berbicara dengannya. Tidak ada bahagian untuknya daripada negeri akhirat, dan Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan menyucikannya daripada dosanya itu. Walahum adzabun alim. Dia akan berhadapan dengan azab Allah yang sangat pedih. Walahum adzabun alim. Jangan kamu risau. Jangan kamu risau. Tidak ada kebaikan pun dia akan dapat walaupun di dunia ini dia beroleh tanah tadi. Akan tetapi di akhirat nanti dialah orang yang sangat rugi. Balik kepada kisah ayat yang kita baca tadi, Allah SWT dedahkan satu lagi sisi orang-orang Yahudi ini dalam soal menjaga amanah. Kalau dalam soal harta pun Allah SWT peringatkan kepada kita untuk kita berhati-hati berurusan dengan para ahlul kitab, khususnya orang-orang Yahudi ini, musuh-musuh Islam daripada kalangan orang-orang Yahudi ini. Apatah lagi bila berbicara tentang soal akidah yang raib sifatnya, yang tak zahir sifatnya. Sangat-sangat lagilah mereka cenderung untuk berlaku khianat. Bagaimana kita dah dengar konspirasi sebelum ini, walaupun dah tahu dah kebenaran tentang akidah yang dibawa oleh Nabi Muhammad, tetap juga mereka menafikannya, menyembunyikan ilmu yang ada pada mereka, hanya sahaja kerana nak menjaga kebendaan yang mereka ada ketika itu. Takut bila mereka beriman kepada Nabi Muhammad SAW, mereka hilang kemuliaan, mereka hilang kemegahan, mereka hilang harta mereka. Ini yang ditakuti oleh orang-orang Yahudi, dan janganlah kita umat Islam hari ini mengulangi perkara ini. Kita mengharapkan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita taufik untuk menjadikan dunia ini sebagai alat untuk kita beroleh syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan sampai harta yang ada pada kita ini masuk dalam hati kita. Biarlah ia kekal di tangan kita, yang boleh kita bermuamalah dengannya dengan mudah. Bila saat kita perlu memberi, maka kita memberi. Bila dah masuk dalam hati ni, payahlah nak keluarkan tuan-tuan. Bila harta dah masuk dalam hati kita, payah untuk kita keluarkan nafkah, keluarkan zakat, keluarkan pemberian sedekah. Bila dah masuk dalam hati dan lebih teruk lagi, kita takut dia akan membolak-balikkan hati kita kepada perkara-perkara yang kufur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu a'lam. Demikian apa yang kita boleh kongsikan daripada ayat 75 sehingga 77 ini. Cerita satu lagi cerita tentang orang-orang Yahudi yang dihadapi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk kita hari ini mengambil pengajaran, jangan kita ulangi lagi perkara ini, dan juga mengambil pengajaran supaya kita berhati-hati dengan strategi yang disusun oleh musuh-musuh Allah untuk menyesatkan kita umat Islam. Wallahu a'lam. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.